Selamat datang ke Naik KL Vape Shop. Sini kita ada disposable pot, kita ada close pot, kita ada pot dan kita ada flavor. Ya bang, kau baca apa tu? Cuba hari ni you belajar beli flavor I. Nanti senang sikit I nak suruh you pergi ke David. Bang, flavor Lavina cocktail fruity yang baru tu ada tak? Awak tak nak try flavor lain ke? Kita ada banyak flavor. Sedap. Iya ke? Bolehlah nak try flavor lain. Tapi nak botol yang cute-cute sikit. Hey, sekali awak je. Saya mana isap flavor lain? Saya isap Lavina je. Hello dia ni. Saya mana isap flavor lain? Saya isap Lavina je. Saya mana isap flavor lain? Saya isap Lavina je. Awak ni cantik lah. Saya ada flavor yang boleh buat awak senyum. Nak tak? Ya ke saya cantik? Ya je awak ni. Ya ke ada flavor yang boleh buat saya tersenyum? Bang. Ya je awak ni. Ya ke ada flavor boleh buat saya tersenyum? Ya je awak ni. Kelakarlah awak ni. Ya ke ada flavor? Mana ada. Saya biasa je. Kalau saya tak tersenyum macam mana? Kalau awak tak senyum, saya senyum kat awak. Oi, sedar tak aku ni lelaki kau? Nak bermanja-manja dengan lelaki lain pula. Beras aku beli tau, walaupun brand kau pilih. Awak ni kenapa? Suka jealous tak tentu pasal. Saya nak beli flavor je kot. Awak suka gonggong saya. Awak suka gonggong saya. Saya nak buat apa semua tak boleh. Awak ni kenapa? Janganlah macam tu. Kedai orang ni, Pak. Bangun. Dah. Jangan meroyan. Balik ni kita pergi kedai tudung. Kita beli tudung baru. Saya tak nak tudung yang biasa-biasa. Saya nak tudung yang ada function pelik-pelik yang tak harga tak padan dengan kau. Bro, macam mana? Jadi tak nak beli Lavina Cocktail Fruity? Satu, RM35 je. Ataupun nak beli satu kotak? Itulah bang, saya tengah fikir ni. Saya isap banyak juga. Nak beli sebotol ke nak beli sekotak? Nak beli sebotol ke nak beli sekotak? Abang fikir dulu. Nak beli sebotol ke sekotak? Saya pergi minum sekejap. Nak beli sebotol ke nak beli sekotak? Sayang, awak rasa macam mana? Mana bini aku ni? Mana bini aku ni? Hello sayang, awak kat mana? Hello? You decide dulu nak beli apa. Nanti I datang balik. Kontrol-kontrol! Kontrol-kontrol anjing! Jodoh ada nasi! Kuda-kuda datang makan nasi! Pantai lubang anjing! Pantai lubang sapi! Pantai lubang! Try ke belum Lavina Cocktail Fruity? Kalau belum, jomlah cuba sekarang.